Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni kita nak share sikit pasal telur ayam lah. Okay, telur ayam kita masak, kita makan, kita goreng, kita goreng. Okay, jadi kulitnya kita ambil simpan. Untuk apa? Untuk ayam-ayam kita lah. Kita bagi pada ayam-ayam kita. Jadi sesuai untuk ibu-ibu ayam yang mengalami masalah kekurangan protein, kalsium, silap-silap, kekurangan kalsium. Jadi mungkin ibu-ibu serama yang suka makan telur dia, jadi sesuai lah kita bagi makan kulit telur ayam ni, ganti kepada kalsium. Selain daripada kita boleh bagi kalsium, tulang sotong, kulit-kulit siput dan juga kalsium yang dijual di farmasi dan sebagainya, kita boleh bagi kulit telur ayam. Boleh nak tumbuk, boleh.